kill. Allah. Allah. Time ni. Sik, sik, sik. Tapi kau macam tu lah. Eh, apa kau buat ni? Ah, spam. Alamak, dia kat situ lah. Avenge dengan aku lah. Tak sedap lah. Tak suka Avenge. Thank you, thank you. Ha, dia dah slow, dia dah slow. Boleh ni, Zik. Aku tengok dua tu. Jalan je, kau ada Q kan? Wuih. Aduh. Tak ada balik, baik. Allah, tak dapat. Yes. Dia. Cool. Nolong dia, nolong dia. Tu yang betul, betul. Haa, cendek, cendek. Haa, dia spam balik lah. Tak ada Q. Wow, okey. Oh, dia mati dah, Zik. Oh, nice. Okey, sekarang ni nak kena deny lane. Kira. Sniper kot. Ni ni lah. Allah! Cun cun, aku tak tahu apa jadi. Maaf lah. Okay. Lepas tu tiba-tiba dah tu Ultra eh. Alhamdulillah carry bro. Saya rasa dah ikut Ultra eh. Ternyata dekat ulti lah, tak tahu apa jadi. Yes. Sini lah. Hati lah. Ui, bapa sakit siang. Bang, okay bang. Just walk. Oh, okay. Oh, okay, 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 okay. Cantik punya, cantik punya, cantik punya. Mati babi. Oh. Oh. Lepas set, lepas set. Tak apa. Aduh, sorry, sorry, sorry. Terus buat sampai baik ya. Eh, cuba duduk kat aku jap. Oh, tak ada. Aku nak bagi member kau. Kau kena bagi kat aku tu. Baru boleh pakai kading kau. Tuh, tak apa, aku mesti tak mention lah. Okay, sorry, Azik. Weh, ada. Ada member ni pun. Nice. Goodbye. Tuh, sebagainya pada umpan. Allah. Katanya ada wall. Tak ada, tak ada, tak ada. Eh, pun dah. Tak ada, boleh dah. Banyak gila macam aku. Okay. Oh. Jan, kau buat kita ikut okey tu. Sebab kau pilih ikut damage kau. Aku ke base damage tu. Apa sakit gila. Buat item stat tu. Kau buat hara. Allah buat, Allah buat. Ataupun kau buat apa panggil tu. Tak tahu, buat hat legend. Dagger tu. Alamak. Boleh datang. Tak lambat sikit. Allah buat. Try ya. Regen kau, regen kau, regen kau. Boleh, boleh. Aku tak, aku tak, aku tak, aku tak. Woi, babak meletup tu. Serius lah, alamak. Ada ni lah, pengacau lah guys. Aku nak kill, jom, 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 jom. Jom. Boleh, boleh. Bling, John, bling. Oh, meletup. Eh, apa jadi tu, Teddy? Nyawa dia sepadu hilang. Ada pula member. Belakang. Oh, what? Oh, ada, ada, belakang, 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 belakang. Fazrul pergi normal hit eh, Fazrul. You don't want, I want! Fazrul ni. Sakit gila. Aku rasa aku patut dia. Nice. Kau yang nak pukul lah tadi. Dia 3 second lepas tu baru dia alat. Oi, nampak. Oh, hilang. Ada ni pula, dia lalu kan. Rezeki lah. Tu pula, makan, makan. Tolong, tolong dia. Nampak pior tu. Oh. Nice. Apa sahaja, Fox? Sedut je, bai. Fazrul. Kenapa dia mati, ya? Fazrul sedut je, bai.
Mana? Aku mana ada stand tau. Tak ke ni? Dah hilang. Air. Air wuduk pun. Air wuduk. Simpan dia pasal tu. Banyak aku punya. Main buat tak nampak. Tak nampak. Tak nak pakai air teruk. Kena EMP di muka jadi. Ada datang eh. Eh dia berani punya. Eh dia berani punya. Oh Fazrul. Kenapa macam tu Fazrul? Untuk kau je Fazrul. Fazrul mana kau? Weh serius lah. Tak sempat mak aku nak ni. Aku nak tahu nak aim mana satu tau. Hero datang, hero datang. Allah Akbar. Boleh aku buff kau? Allah. Yes, tak kena. Oh, hilang. Gobal. No, I don't want. No, give me, don't want. Ya Allah, saya dia pula. Aku cuba. Eh, oh, eh. Entah. Mana dia ni? Jadi lah. Apa benda ni pula eh. Mama sakit juga. Mana mana? Pacita, pacita, pacita. Tak ada apa-apa. Tak mati lah saudara ni. Oh, dah sunstrike, sunstrike. Hilang. Oh, defect tapi sikit lah. Apalah. Member seorang-seorang kan. Hilang. Aku tak nak kejar-kejar aku nak ni. Member tu tak TP manjang tu attack kan. Geram aku. Seorang. I'll show you the real carry tu. Oh hilang. Undispellable. It's not time. Nama tu. Go. Oh. Dah sain tu. Oh, ni Fazrul. Ulti Fazrul, ulti. Allah Allah. Nah, sabar. Dabai, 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 dabai. Oh, lari kau, syaitan. Benda lah. Sakit, sakit, sakit. Sakit, sakit, sakit. Allah Akbar. Bagi dah sedikit sebelum kita mati. Oh kena. Habis dah, habis, habis. Oh my god. Lawan god. Lah tu attack lah. Kau mati lah. Tak boleh tu, aku mati tu. Tu HD tu mati tu. Wah, jangan terlawan. Oh. Allah, aku dah dah. Tolong ambil. Mana terus? Oh, secret weapon. Alamak, dah masuk pula. Dah. Oh. Oh, mudah ultra lah. Hui, hui, adakah, adakah, adakah? Adakah? Oh, tidak. Oh, tidak. Dapat Roshan tu. Belum pergi. Okay, dia dapat lah sekarang. Ini ada. Oh, jangan tak go. Eh, jangan pergi ke situ. Pergi ke situ, eh. Adakah kau menungguku? Drop writer, mampu ke saya drop writer? Oh, hilang. Eh, mana datang saya pula eh? Ada travel lah. Okay, macam besok, macam besok. The enemy's middle tower has fallen.
Stop. Wah, okay. Oh, macam mana? Ya. Okay. Razik. Defend of the Ancient, Razik. Habis dah dia. Dia cungap-cungap berlari. Wah, wah, wah. Mampus. Nasib eh. Ni beli apa yang Levi kan? Weh, mencuba hero. Ada hero. Weh, unexpected sial. I like this guy. I like the way. Tak habis yang gila. Hero tak habis hero game. Alright, go and do now, we do. Push. Yeah, I'll fall. Put a pussing, go and make a king.